Di Terengganu, lima pemancing bersama tekong dipercayai hilang selepas sebuah bot nelayan kelas A yang dinaiki mereka gagal dihubungi sejak semalam. Kumpulan pemancing tersebut keluar ke laut pada 22 Mac lalu dan sepatutnya pulang semula ke jeti nelayan Kampung Kuala Kemaman hari ini. Kesemua mereka dikenali sebagai Muhammad Hafizul Hisham Zakaria Tekong, Muhammad Samrin Suhaimi, Muhammad Hazim, Lukman Zakaria, Rosdi Muhammad, Muhammad Syahrul Ainmi dan Muhammad Zulkarnain Muhammad Nur berumur antara 19 hingga 29 tahun. Pengarah Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Negeri Terengganu, Kapten Maritim Muhammad Sufi Muhammad Ramli berkata, bot dikhuatiri mengalami kerosakan enjin ekoran cuaca buruk sejak semalam akibat perubahan angin monsun. Operasi mencari dan menyelamat digerakkan sebaik menerima laporan daripada keluarga mangsa semalam. Operasi turut dibantu Persatuan Nelayan Kawasan Kemaman.